Ni apa? Sunflower. Apa? Sunflower. Sundara sana Sophia full. Betul. Itu hari ini ambil, ini atas mi ambil. Betul. Mana ambil tengah tunjuk? Ini. Ah. Lagi satu mana? Lagi satu inilah. Ini. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azia Sofiar. Exam soler halia yedda halia 22 tarikot to ki holom lager bole ki ki lager. To wala ilam duanat. So anara pomara so so Sofia ya. Apa? Itu apa na? Ini apa? Ini apa? Ini subscribe. Ini pun ada saya ni lah. Saya cari ni lah. Ya? Saya cari ni. Mau ini? Han gutu ni lagir. Eh, aku rasa je tak han gutu ni dalam jadi. So ya. Ibu ada dua tiang, dos pusah bisi no. Eh, fakir ini loliya dua tiang dos pusah. Eh, ini loliya aku dua tiang dos pusah. Kenapa Sofia situ pergi? Mari mari. Sofia. Inilah. Ini apa? Leje. Ini. Tay, agak tay. Abang aku kata halal level lagi. Ini pun boleh juga yellow, kalau ada green, ada purple, ada. Ini pun boleh juga. Mana? Ini. Alah, Sofia suka wa. Last Sofia gila dia, na? Apa na? Apa cakap? Na ini, kalah pen. Banyak sampel eh. Sudah lalu ya, orang lalu berat dia. Boleh shop lah. Hah? Ini boleh shop. Ni apa? Shop, shop, boleh shop. Shop, oh cari cari, mari. Boleh shop. Apa cari itu? Cari buku. Eh, ini tak payah. Saya nak buku ni lah, Papa. Hmm? Saya nak buku ni. Saya Sofia Saka Guti. Hah? Saka Guti. Malaysia Sofia, no? I know Malaysia. Shut up, you bambini. Ambi. Ini apa? Pencil, pencil. Sharpener. Begini. Pencil. Itu. Sofia, cantik tengok buku. Papa. Saya boleh sling ni. Boleh sling. Apa itu? Tengok. Semua. Ini apa? Tembak. Pistol. Eh, yang tu ada lah. Papa, saya nak satu pistol boleh. Hmm. Satu pistol. Hmm. Ah. Apa? Saya tahu lah. Apa tahu? Aku juga. Sofia? Dah gitu ni nolabi? Oh, ada saya juga sih ya. Empat. Senang lah, murah. Ini cantik kot ini kan, sama-sama. Ambil-ambil ini satu. Sama. Saya tak sama saya ni. Sofia apa na? Gunting. Gunting. Mana suka? Hmm? Hah? Ini. Kenapa? Berapa? Tiga. Kenapa? Satu aja cukup. Ini yang bagus. Hmm? Ini yang bagus. Nah, ambil ini. Hmm?
kelo na sakay kilo bi ndi gingura wa ndar kelo na sofia bang lo bi na bang bang ni so beautiful ah Hmm? Jangan tinggal lagi, kau jangan tambah lagi bengkel. Ah, Sofia tu sudah lagi, saya sudah bikin. Ah, dah nak. Hmm? Oh, Sofia comel lah. No funny. Apa? It's no funny. My body. Cantik kan? Muka tak nampak lagi. No funny lah. Malu? Ya. Yeah. Hah? Malu. Ya, Sofia, sulfurnya lah, bukan? কি লাইব তবে গ্রিন খেড়া কে সুন্দর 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 খেড়া না সুফিয়া সুফিয়া হালা লাই রা সাহা কে সুন্দর সুফিয়া Saya full. Kita lagi. Tamalau kau lebih neta malah sa. Ambil lah. Tamalau ini ambil lah na. Mana? Kini sunder. Oh kelutun asia. Sofia, coba Shohidar ada lalu ini ni na. Shohidar ada lalu. Shohidar ada lalu dis. Gorom mata Shohidar ada nuai itu ada deh. কি বাট আছে দুধর বাট চুরে বাট সমাজ বলে তোর নি আড্ডা ভাইয়া সুন্দর সুলভুর নিয়ে আছে আজি সুফিয়া ইয়ে ডুলা টানার দে শুধু আর দৈত্য দন দে সুফিয়া যাব গুছ হই নাকি যাবি গই না দাইম সুফিয়া মারি মারি সুফিয়া আবার ফুল তো আনাত ফুল লবি না ওয়া ফুল লবি কি ফুল লবি দাহা এই না শুনো নি সুফিয়ার বার্থডে নি গিদু দিন ini apa? Sunflower. Apa? Sunflower. Sunflower. Sundara sana Sofia full. Betul. Itu hari ini ambil, ini atas mi ambil. Betul. Mana ambil tengah tunjuk? Ini. Ah. Lagi satu mana? Lagi satu inilah. Ini. Betul. Betul. Apa? Apa? Itu Sofia bapa? Pani botol? Mana? Ini apa? ABC. Ini okey. Botol, tiap. Ini sunter nasi ayam. Pani botol hamil lebih dah intin. Ayah cakap ini, kalau ini cantik ke? Inilah. Kalau ini Sofia.
Baik. Tak boleh. Kali tu jin kamu boleh juga. Boleh kan? Boleh. Kalau boleh ambil. Basan lah bini basan. Saya hodung kain sundar. Biar gin filet. Golos. आज यहाँ रा बाफेजी है शॉपिंग को इतना ऐसी सोफिया रो एग्जाम और सामाना उकल तो ये सोफिया ये की सार दाव नरा रा दाहिर नरा तहास ग्रेशन दला की बस आ की किलर ओ यो आज जो डुला रात तो हाँ सात तो तालाब तो बराबर ना भर हुआ शामिश तुमिश गंगरी सुंदर ना सोफिया इन्हें कल लो बुत्ती है गंगरी सुंदर लग रहा शॉपिंग ना बाराम लो या ने हाँ तो यार ती किनारे गड़ा शेष होगी हो ती यहाँ बायर गुड़ी वाला लाइन अति अफ़र है सुफिया ये लाइन होड़ तो आ साई सुफिया निम्न पंचांग जुगा सुफिया के कितवारा बार मेरा यार ती यहाँ बायर गुड़ी वाला लाइन अति है या इन बाद लाइन ती यहाँ बायर गुड़ी नहीं ली थी इन बॉय सो नरा ब्यागिने सुफिया ये तो आता की ना Nampak? Counter mountain, यहाँ नारा counter mountain आसे थे यहाँ बायर गुरी वाला बोली और ये नहीं थे counter. गुलतुनो आसे आरो एक गुलतुनो आसे. ऐ सुफिया त्या. वाह. तारा हम काउंटर इवन मदे ठिया बायर करी रे ऑलरेडी नहीं लिया इन्वे ऑनर आज देखी बा सो